Marah seterusnya kita kenalkan para pemain bagi kedua pasukan pada malam ini. Kesempatan utama bagi pasukan Sarawak. Ya. 18 November 2007 merupakan hari pertama bermulanya Persatuan Bola Sepak Sarawak melangkah ke musim baru. Perlawanan ini telah menemukan pasukan Sarawak menentang pasukan Kelab Polis Diraja Malaysia. Perlawanan ini sangat penting kepada pasukan Sarawak kerana menjadi pengukur bagi musim lepas yang telah dilanda dengan pelbagai masalah. Apakah sebenarnya yang berlaku kepada Persatuan yang satu ketika dahulu tergolong sebagai salah satu pasukan elit? Persatuan Bola Sepak Sarawak yang telah diasaskan oleh Dato Taha Haji Arifin pada 1974 merupakan antara pasukan yang disegani. Kejayaan-kejayaan yang diperoleh oleh mereka telah menggemparkan para peminat bola sepak negara. ...1988... bermulanya era kegemilangan Persatuan Bola Sepak Sarawak apabila wujudnya sebuah pasukan yang digelar Napsayur. Pasukan pimpinan Abang Mahian Abang Muhammad ini telah berjaya mencipta beberapa kejutan dalam arena bola sepak negara. Kita punya kos lah, main snooker dengan pemain. Waktu tu kita nak masukkan bola, dia cakap sayut-sayut lah. Jadi kos dapat idea lah. Okay, dia panggil ngap sayut lah. Ha, ngap tu artinya dengan bagi wang dengan pemain lah. Kalau kita main, kita ngap terus lah. Masa itu di latih oleh seorang bekas pemain juga, iaitu Awang Mahian Awang Muhammad. Jadi beliau merupakan seorang jurulatih yang mempunyai motivasi yang tinggi. Waktu tu kita banyak pemain-pemain di tak ada pemain import lah. Kita semua pemain Sarawak. Walaupun pasukan tersebut hanya terdiri daripada pemain tempatan sahaja, namun semangat mereka telah berjaya membawa pasukan Sarawak ke tahap yang tidak diduga oleh mana-mana pihak lawan. Semangat pemain pada masa itu era semi pro yang mana pemain tidak di bagi gaji tetap yang lumayan, tapi atas rasa ingin memperjuangkan semangat kenegerian. Di sebalik kegemilangan pasukan, rusuhan dari penonton di Stadium Negeri menjadi salah satu insiden yang telah meninggalkan titik hitam dalam sejarah Napsayur. Masa kita main tu kita panik jugalah. Apa pasal ni ramai. Di lepas tu perlawanan nak dimulakan, jadi penonton penuh lah atas track tu. Jadi mula-mula tak boleh main. Yang pasukan Kedah dia punya jurulatih tak nak bagi main sebab bahaya kan. Sebab penonton ramai di tepi-tepi track tu. Lepas-lepas berbincang-bincang, lama juga tunggu. Kita mula main, saya ingat pukul 9, kalau tak silap lah, 9.30 ke 9. 20 minit macam tu, 28 minit lah. Referee lah, decision referee, keputusan referee kita dah score. Tapi dia cakap offside. Masa tu lah penonton membuat rusuh lah, tak puas hati. Habis tu masa tu lah stadium tu tak dapat dikawal lagi lah. Walau bagaimanapun, kejayaan pasukan melangkah ke pusingan suku akhir Piala Malaysia buat kali pertama pada 1988 telah membawa harapan kepada penyokong setia mereka sehingga berlakunya peristiwa penerjunan dari Jambatan Satu. Punca kita buat penerjunan, coach kita lah buat penerjunan sebab dia berjanjilah kalau tim Ngam Sayut masa tu dia masuk semi final dia akan buat penerjunan dekat Jambatan Satu tu lah. So sana kita ku memang penuh lah. Memang macam orang tengok bola jugalah. Ramai orang, masa tu saya tak terjun lah. Takutlah, tak pandai berenang. Zaman kegemilangan pasukan bola sepak Sarawak terus maju ke hadapan di bawah pengendalian Alan West. Pada tahun 1962, pasukan ini telah berjaya memenangi Piala FA buat pertama kalinya dan diikuti dengan Liga Perdana pada tahun 1967. Di samping Alan West datang, so beliau telah mendidikkan dari segi cara program latihan, cara sistem latihan yang perlu kita ambil kira. 91 kita bermain dalam Liga Division 2.
dan 92 kita dinaikkan pergi ke Division 1 dan masa tu kita menempah satu kejayaan di mana dalam Piala FA kita mendapatkan. Okey, pada 97 itulah tahun pertama kita memenangi gelaran Piala Liga. Memang kita berasa sangat, orang cakap sangat gembira lah. And then pada 1999, pertama kali kita masuk final Piala Malaysia. So perasaan masa tu memang gembira habis lah, orang cakap. Selepas kejayaan pada era 90-an, Persatuan Bola Sepak Sarawak mula melangkah ke alaf baru yang penuh dengan pelbagai cabaran dan masalah yang terus menimpa mereka. Musim 2006-2007 merupakan musim yang paling kontroversi dalam sejarah bola sepak Sarawak apabila mereka menjadi pasukan tumpuan bagi peminat bola sepak tempatan. Banyak pemain semua baru, pengalaman tak ada, yang apa nama kualiti kita tak ada pemain. Sebab tu kita ada merosot sikit lah. Musim lepas punya disebabkan punya pengalaman masih belum ada. Mungkin itulah. Sebab lagi pun pemain senior dalam pasukan Sarawak tahun lepas baru beberapa orang saja. Pada musim 2006-2007, sebanyak 4 pemain pasukan Sarawak telah ditahan atas penyalahgunaan dadah. Kejadian tersebut telah mengejutkan seluruh peminat sukan negara dan seterusnya menjejaskan imej Persatuan Bola Sepak Sarawak. Musim lepas, kalau tak ada yang dua masuk bawa, saya rasa budak kita pun tak terlibat. Sebab kita memang tak mungkin jarang terdedah ataupun tak ada sumber yang boleh mendapatkan bekalan beginilah. Yang terlibat secara terus adalah dua pemain yang on loan daripada luar, yang mana saya percaya kalau tanya pasal pemain kita di Sarawak dengan keadaan yang kurang kewangan dan tunggakan gaji, mereka tak mampu nak menggunakan. So saya rasa mungkin kekurangan disiplin ataupun masalah-masalah yang kita tak tahulah, mungkin rasa dia tak dapat gaji ke, nak relax kepala relax ke, dia ambil benda tu. Tapi bagi saya bukan masalah gaji kan. Seperti tidak cukup calar imej Persatuan Bola Sepak Sarawak, satu kejadian yang amat memalukan melanda lagi apabila pasukan Sarawak tidak hadir dalam satu perlawanan bola sepak di Kuantan kerana masalah kewangan. Satu persoalan mula muncul. Apakah yang terjadi kepada salah satu pasukan yang dianggap terkaya suatu ketika dahulu sehingga menghadapi krisis kewangan? Memang kita ragui, memang kita akui, memang tidak ada kewangan yang mencukupi untuk membentuk pasukan yang mantap. Kalau tidak ada wang, tak cukup grant, tak cukup apa, pengurusan 5 bintang mana pun tak akan dapat nak uruskan. Pada saya, sebenarnya masalah tu kita tak ada sumber-sumber penajaan daripada pihak-pihak yang tertentu lah. Bukan masalah management apa ni, semua. Kita cuma tak ada fund yang disalurkan masuk ke persatuan. So persatuan nak belanja macam mana kalau tak ada fund? Perancangan penajaan kita yang kurang berkesan menyebabkan kita bertambah masalah lah, yang mana pemain tidak dapat pendapatan yang secukupnya. Selepas ditinggal oleh Datuk Kuza, maka itulah puncanya kemosotan dari segi kewangan yang kita hadapi. Kita banyak melalui perkara-perkara yang tidak kita dapat lupa, di mana kita kena bayar pemain-pemain luar negara dengan potongan daripada grant yang dibuat oleh FAM, maka itulah puncanya. Kita memang dah bersuara dengan pihak FAM untuk mendapatkan grant yang lebih kerana kita menanggung kos yang lebih dibandingkan dengan pasukan negeri-negeri lain di Semenanjung.